Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akil bin Muhammad Syukri daripada Nam Syukur. Saya akan jelaskan bacaan khas mengikut riwayat Hafs an Asim. Bacaan khas ada tujuh di dalam Al-Quran. Yang pertama ialah saktah. Saktah ialah membentikan bacaan tanpa bernafas dengan kadar dua harokat dan menyambung semula bacaan dengan nafas yang sama. Tanda saktah ialah sin yang kecil. Tempat wajib saktah terdapat dalam surah Al-Mutaffifin, Al-Qiyamah, Yasin, Al-Kahfi. Yang kedua, imalah. Imalah ialah menyebut baris atas condong ke baris bawah. Tanda imalah dapat dikenal dengan tanda diamond di bawah huruf ra. Hanya satu tempat sahaja, iaitu di dalam surah Hud, surah 41, misal Majreha. Yang ketiga, nakal. Nakal ialah memindah baris hamzah kepada huruf yang mati sebelumnya dan hamzah tersebut dibuang. Misalnya, bi salismu. Yang keempat, tasyid. Tasyid ialah membaca hamzah dengan cara menyembunyikan antara hamzah dengan alif atau waw atau ya. Misalnya jamiyun. Yang kelima, ibdal. Ibdal ialah menukar satu huruf dengan huruf yang lain. Hamzah kedua, hamzah wasal, ditukarkan kepada huruf mad alif dan dipanjangkan bacaannya. Hamzah wasal pada kalimah harus dibaca dengan ibdal di enam harokat dan harus dibaca juga dengan tashil. Misal ibdal ialah azakirin, al-ana, Allahu. Yang keenam, ismam. Ismam ialah memuncung kedua bibir sejerus selepas mematikan huruf sebagai isyarat baris hadapan. Dapat dikenal dengan tanda diamond di atas huruf mim. Hanya terdapat satu tempat sahaja di dalam Al-Quran, iaitu di dalam surah Yusuf ayat 11. Misal ismam ialah tak manuna. Wajib dibaca dengan ismam pada huruf nun pertama yang baris depan. Yang ketujuh, rum ialah membaca sebahagian baris saja dengan suara yang perlahan yang dapat didengar oleh orang yang berdekatan dengan kadar 1/3 harokat. Dapat dikenal dengan tanda diamond di atas huruf mim. Hanya terdapat satu tempat di dalam Al-Quran, iaitu surah Yusuf ayat 11. Misal rum ialah tak manuna. Wajib dibaca dengan rum pada nun pertama yang berbaris hadapan. Itu sahaja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.